Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Dalam banyak-banyak benda yang diumumkan oleh Perdana Menteri ketika pembentangan bajet Jumaat yang lepas, ada satu benda yang sangat-sangat pelik dan saya rasa macam tak begitu masuk akal, iaitu peruntukan sebanyak 600 juta ringgit disalurkan untuk memulihara karkosa Sri Negara dengan alasan ini merupakan warisan Melayu, warisan turun-temurun yang patut kita kekalkan. Saya bersetuju pasal warisan. Cumanya, Karkosa Seri Negara ini bukan warisan Melayu, bukan warisan Raja-Raja Melayu, tetapi warisan penjajah. Dan kenapa nak gunakan duit khazanah sampai 600 juta? Eh, tidakkah ini akan dikatakan macam hendak ada saluran untuk duit pilihan raya ke? kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu pada Jumaat yang lepas, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah membentangkan bajet 2026 yang dikatakan berjumlah 419 bilion ringgit. Di mana jumlah itu sedikit kecil berbanding dengan bajet 2025. Kira-kira macam ada pengurangan belanja lah. Dan ramai yang kata, oh lihatlah kerajaan bandar telah berjaya mengurangkan belanja bajet. Tetapi hakikatnya tuan-tuan dan orang sekalian, jumlah bajet sebenarnya ialah RM470 bilion ringgit, bukan RM419 RM419 itu ialah jumlah keseruan duit yang akan dikeluarkan oleh kerajaan manakala bakinya disalurkan ke GLC GLC, JLIC, JLIC dan sebagainya untuk mereka tanggung. Projek kerajaan tetapi mereka yang kena tanggung. Sebagai contohnya tuan-tuan dan -tuan puan, projek untuk memulihara karkosa Sri Negara bernilai 600 juta ringgit yang sekarang ini menjadi antara topik perbincangan yang agak hangat lah terutamanya di kalangan ahli politik dan juga di kalangan ahli-ahli sejarah di mana antara alasan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk memelihara karkosa Sri Negara ini ialah kerana karkosa ini merupakan warisan sejarah Melayu, warisan sejarah negara kita dan sebagainya yang wajar dipelihara. Ini antara petikan ucapan Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika membentangkan bajet berhubung dengan projek pemeliharaan karkosa Sri Negara ini. Jom tonton. Ikhtiar warisan Kuala Lumpur. Ini Garapan berani membugar nadi kota yang tidak sekadar memulihara bangunan lama tetapi menghidupkan semula jiwa Kuala Lumpur sebagai pentas budaya. Bangga dengan sejarah, dan pemangkin ekonomi dan medan aspirasi rakyat. Pujanga Amerika, Mark Twain menyesalkan kehebatan gendong-gendong yang hebat dan gagah tetapi gersang budayanya. Gersang Budaya dia sebut sebagai uh, bangunan yang hebat teknologinya tetapi culturally barren. Ya. Maka sama dengan semangat ungkapan almarhum Tun Dr Ismail, mantan timbal menteri. Ya, kita tidak hanya membina, memperbaiki dinding dan membina bumbung tanpa melupakan asas dan intipati sejarah dan budaya kita. Ya. Yang yang ditekankan ialah semangat kota itu mesti hidup menurut almarhum Tun Dr. Ismail. Dan sehingga betul hampir empat dekad yang lalu kerajaan telah berunding semula uh, memulangkan kakosa Sri Negara daripada pihak Inggeris Bangunan bersejarah melambangkan maruah dan kedaulatan mangsa, bangsa tetapi pada masa itu diserahkan oleh Inggeris sebagai tanda penghargaan kemerdekaan. Alhamdulillah kembali kepada kita dan uh, diperindahkan sebagai tanda kehebatan negara Malaysia yang merdeka. Bermula dari bangunan Sultan Abdul Samad dengan sejarah dan budaya Kesultanan Melayu sepanjang padang merdeka gelanggang reformasi dulu sehingga stesen kereta api dan kakosa Sri Negara. Itu semua dianggap sebagai warisan Kuala Lumpur. Jadi terima kasih kepada Khazana, BNB, Petronas dan RAC atas komitmen memulihara Kuala Lumpur sebagai bandaraya hebat, bandaraya berbudaya dan bandaraya bersejarah. Namun begitu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, benda ini telah dibantah oleh pihak pembangkang di mana ketua pembangkang iaitu Datuk Sri Hamzah Zainuddin ketika membentangkan perbahasan beliau berhubung dengan bajet itu telah mempertikaikan tentang penggunaan 600 juta ringgit duit khazanah untuk memelihara karkosa Sri Negara. Ada tonton video ini. Apa kena mengena nak guna 600 juta duit khazanah ini nak membaiki karkosa ni? Saya heran. Sepatutnya kalau nakkan Karkosa tu nak dibangunkan, bukan minta duit kasana, guna duit kasana repair Karkosa, bukan itu caranya. rugi Sovereign Fund ini sepatutnya invest dalam banyak investment opportunity yang boleh kita berikan yang boleh menghasilkan lebihan yang lebih baik. 600 juta nak repair karkosa Apa ni? Kepentingan apa? Saya nak maklumkan. Ini Menteri Kawangan 2. Fikir sendiri. 600 juta tu kalau senang eh, tak payah kita bagi privatise karkosa tu bagi kepada syarikat-syarikat yang mampu dan kita bagi tahu okey engkau ambil 30 tahun dan ada pulangan hasil engkau sewa kau mungkin 2 juta setahun 3 juta setahun kalau 30 tahun dah sampai hampir 100 juta ringgit apakah 600 juta ini boleh buat pulangan seperti sebegitu rupa saya takut ini hanyalah semata-mata silap mata untuk lakukan sesuatu 600 ringgit kontrak 300 ringgit 300 ringgit hilang itu yang saya takutkan ya yeah. ya arif terima kasih Itulah saya tengok banyak keputusan yang dibuat oleh kerajaan Madani ni, oleh Tambun ni. Tambun ni sibuk, selalu keluar. Jadi dia terpaksa bergantung dengan penasihat-penasihat dia. Adakah ini satu bentuk percubaan untuk mengumpul dana pilihan raya melalui penswastaan ataupun menggunakan kazanah dengan projek-projek yang sebegini? Dan saya minta larut, mungkin kita boleh tanyalah pada Tambun. Senaraikan semua penasihat-penasihat yang beliau lantik Dalam kementerian-kementerian Dan GLIC dan GLC Sebab saya rasa orang-orang inilah yang membuat keputusan bagi pihak Tambun Yang sebenarnya kalau ikutkan Almarhum Tun Daim Taklah pakar mana pun dalam hal kewangan Jadi yang Muhammad Larut Ini betul-betul luar tabi'i Dia janji dulu MHB Bila kita swastakan boleh bantu Ini aerotrain rosak berapa kali dah di KLIA Nampak sangat tak pandai mentadbir. Nah. Ha. Patutlah macam dengan pendang selalu kena keluar. Orang tua, saya setuju dengan macam ni. Dan sebagai respon kepada kritikan oleh pembangkang berkenaan dengan projek ini, Datuk Sri Arif Ibrahim telah hit back. Beliau telah mengatakan bahawa pembangkang tak baca. 600 juta ini bukan semata-mata karkuasa asli negara, tetapi untuk semua bangunan dan juga tempat-tempat bersejarah di sekitar Kuala Lumpur. kira macam ada historian belt lah saya ceritakan. Daripada bangunan Sultan Abdul Samad, dari uh, Oktisisi Kedapi Kuala Lumpur, sampailah ke karkuasa asli negara. Anda tonton video ini. Ini masalah kadang, -kadang pembangkang. Dia tak baca. Pembangunan ni yang nama satu juta bukan kakosa-kakosa. Satu bangunan kakosa Sri Negara. Dua. Keduanya, ini warisan. Saya bangga dengan sejarah saya. Saya bangga dengan bangunan suatu zaman sebagai warisan Raja-Raja Melayu. Yang ada juga peranan. Termasuk bukaan Kuala Lumpur. Di, masing, mas, eh, di samping itu kita jaga supaya bangunan-bangunan belakang termasuk kalau ada gereja uh, uh, kuil Hindu yang belakang kita tidak uh, abaikan bangunkan sekali tapi warisan sejarah kekuatan Melayunya dan sejarah kita dari bangunan Sudah Bersamat Padang Merdeka kereta api Tanah Melayu daya bumi sehingga ke kawasan negara itu kita Seolah-olah satu taman warisan. Jadi Kuala Lumpur itu dikenali sebagai suatu yang model teknologinya, tetapi yang segar budayanya. Dan bila kita mula labur di situ, dia akan menarik minat pelaburan lain berkembang di sekitarnya. Ya? Jadi 600 juta itu bukan wang uh, uh, kebajikan. Itu pelaburan termasuk untuk menjaga kepentingan sejarah. Itu di, uh, amat disenangi kalau Tuan Ku Sultan Selangor tentunya membuat bangunan Sultan bersama. Tapi maknanya amat disenangi. Dari segi itu dia tak faham. Dalam siapa yang boleh bangunkan begitu besar projek-projek yang menunjukkan kehebatan warisan sejarah dan budaya kita. Pada pada seperti Khazanah atau Petronas kerajaan keutamaan dia yang lain-lain-lain. Tetapi kita pantau. Tapi masih ada elemen komersialnya, elemen investmentnya dan elemen keindahan. Baik, sekarang anda telah menonton segala video yang berkaitan, maka di sini izinkan saya untuk mula sedikit tentang isu ini secara dasarnya. Pertamanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tidak kita nafikan yang Karkosa Sri Negara ini merupakan satu tempat bersejarah dan juga merupakan satu tempat warisan. Tetapi adakah ianya merupakan warisan Melayu? Adakah ini merupakan warisan raja-raja Melayu? Jawapannya tidak. Karkosa Sri Negara ini bukanlah warisan Melayu, bukanlah warisan sejarah Melayu dan sebagainya. Mungkin ada sebutkan oleh Dr. Sri Ibrahim dan sebagainya kan? Tetapi tidak. Karkosa Sri Negara ini tidak ada kena mengena dengan Melayu. Sebenarnya, Karkosa Sri Negara ini, tuan-tuan dan puan sekalian, telah dibina pada tahun 1896 oleh Resident General British yang pertama dekat negara kita iaitu Sir Frank Swettenham yang kemudiannya telah menjadikan Karkosa sebagai tempat kediaman rasmi beliau. Karkosa Sri Negara ini dua bangunan tau. Dia bukan satu. Dia dua bangunan berbeza. Sebelah menyebelah. Karkosa tempat kediaman Francis Tottenham yang kemudiannya menjadi kediaman uh, Pesuruh Jaya Tinggi British dekat Malaya sampailah ke Malaysia sebagainya kan semuanya duduk dekat Karkosa and then kemudian ada satu bangunan Sri Negara Sri Negara ini nama dulu dia ialah King's House ataupun rumah raja di mana King's House ini menjadi tempat tetamu-tetamu kehormat daripada zaman Residen British sampailah ke selepas kemerdekaan sehinggalah dipulangkan kembali bangunan Karkosa Sini Negara ini dengan tanah-tanahnya sendiri kepada Kerajaan Malaysia pada tahun 1987. Ada cerita je. Kejap nanti saya ceritakan. So sekarang ini, Karkosa dan juga Sini Negara ini bukanlah bangunan yang dibinakan oleh orang Melayu. Bukan dibinakan untuk orang Melayu. Tetapi bangunan ini memang merupakan lambang penjajahan. Dijadikan sebagai kediaman oleh Frank Switterham dan kebenarnya telah diwarisi oleh mana-mana Resident General British yang menggantikan tempat beliau dan seterusnya. Dan kemudian untuk King's House dalam macam saya sebutkan tadi menjadi tempat tetamu macam contohnya ada General Red British datang ke apa-apa ke dia akan jadi tempat tetamu menjadi tempat untuk governor-governor dan sebagainya dan kemudiannya ketika kemerdekaan sebelum kemerdekaan lah saya ceritakan Tunku telah menyerahkan pajakan ataupun geran tanah dekat sekitar karkosa seri negara itu kepada British sebagai token hadiah dan juga penghargaan kerana telah membantu kemerdekaan negara kita ini ataupun memudahkan kemerdekaan negara kita so pada tahun 1956, Tunku telah masukkan dalam perlembagaan kita di mana tanah karkosa seri negara ini telah diserahkan kepada pihak British tetapi sebelum itu juga, Perlembagaan untuk Persekutuan Tanah Melayu dan juga Perjanjian untuk Pembentukan Persekutuan Tanah Melayu telah diadakan di bangunan Seri Negara itu juga. Jadi secara asasnya adalah sedikit cebisan sejarah berkenaan dengan kemerdekaan negara kita yang dibuat dekat Karkosa Seri Negara itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan sehinggalah ke tahun 1987, selepas satu usul yang dikeluarkan oleh wanita UMNO pada tahun 1982 kota saya, saya Kerajaan Malaysia telah berusaha di mana masa itu adalah Tun Dr. Mahathir Saku Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar dan juga Tun Dr. Zamuddin, mereka bertiga ini telah berusaha untuk mendapatkan kembali karkosa Seri Negara punya tanah, punya pajakan itu daripada pihak British dan akhirnya pada tahun 1987, 100% secara rasminya Karkosa Sri Negara tanahnya juga telah diserahkan kembali ke Malaysia. Dan kemudiannya Karkosa Sri Negara ini dijadikan sebagai hotel lima bintang, dijadikan sebagai museum, dijadikan sebagai tempat beristirahat, dijadikan sebagai rumah tetamu juga macam contohnya ketika persidangan Commonwealth tahun 1989, Queen Elizabeth datang Malaysia kan? Masa itu beliau telah duduk dekat Sri Negara. Dan Sri Negara pun nama itu diberikan selepas Karkosa Sri Negara itu dipulangkan kembali tanahnya ke Malaysia. Ada satu lagi tahu sejarah berkenaan dengan Karkosa Sri Negara ini iaitu lah di sini juga tempatnya tuan-tuan dan -tuan, sekalian tuan -tuan, tak salah saya berlakulah satu pendedahan yang saya kira menggegarkan negara jugalah oleh trio Datuk T berkenaan video lucah China Doll yang melibatkan salah seorang pemimpin utama kerajaan pada ketika ini. Di situlah tempat pendedahannya tuan-tuan dan sekalian kalau anda ingatlah kan. So sebenarnya banyak cerita berkenaan dengan Karkosa di negara ini yang saya kira memanglah wajar dikekalkan sebagai bagian sejarah tetapi tidaklah wajar kita katakan sebagai Oh inilah warisan sejarah Melayu Warisan sejarah Raja-Raja Melayu dan sebagainya Dia macam tak berkena situ Sebab Karakosa Sri Negara ini Ialah lambang peninggalan penjajah Wajar dikekalkan untuk bentuk sejarah Tetapi bukan dianggap sebagai Lambang Melayu dan juga Raja-Raja Melayu Kena faham benda tu betul-betul Baik So sekarang ini Adakah wajar ianya dipelihara? Saya sebutkan tadi Ya, yeah, wajar untuk dipelihara tetapi persoalannya, kenapa sampai 600 juta? Dan kenapa kena guna duit kazanah? Sebab kazanah ini bukannya instrumen untuk nak memulihara bangunan itu ini sebagainya. Sebab kita ada National Heritage Fund. Kita ada tabung warisan negara. Di mana tabung warisan negara ini dalamnya ada duit dan duit itu boleh kita gunakan untuk memelihara tempat-tempat bersejarah seperti Karkosas negara ini. Yang lain-lain tu just regular maintenance lah macam bangunan Sultan Abdul sama sama sekarang digunakan. So dia taklah memerlukan renovation yang begitu besar. Even sekarang ini mungkin tengah di renovation pun. Dan kemudian stesen kereta api Kuala Lumpur pun sama sekarang digunakan. So hanya perlukan minor renovation ataupun sekadar pemeliharaan kecil-kecil saja. Mungkin karkosa lah kalau kita nak heavy sangat pun sebab karkosa ni macam dah terbiar kan. Tapi still maintain pun sebab sekarang sebenarnya. Cumanya tuan-tuan sekalian betul juga kenapa nak kena gunakan duit khazanah. Tak perlu pun sebenarnya kita ada National Heritage Fund. So kenapa tak gunakan duit fund itu saja? Kenapa nak kena guna akazana yang merupakan instrumen pelaburan untuk dibina ataupun dipelihara kembali bangunan Karkosa Sri Negara ini? Adakah Karkosa ini nak dijadikan sebagai satu pusat pelancongan? Adakah Karkosa ini hendak dijadikan sebagai satu tempat untuk uh, dijadikan tempat pelaburan dan sebagainya? Macam macam tak kena tuan-tuan sekalian, macam kelakar kalau bukan. Sebab kalaulah betul, kalau betul nak jadikan Karkosa ini sebagai tempat pelancongan dan sebagainya, Rasa-rasanya guna NSF ni cukup dah. Guna fund itu pun dah memadai, pulihara kembali dan letakkan di bawah jagaan uh, bahagian arkib. Contohnya kan, arkib akan jaga kerjasama dengan motek, jadikan tempat pelancongan. Settle. Tak perlu guna guet kazanah sampai RM600 juta. Itu yang itu yang pelik sebenarnya bagi saya. Sebab, ya saya tak halang anda kata kalau nak pulihara bangunan-bangunan sejarah pun. Tapi, benda ini sangat-sangat pelik dan tak masuk akal. Dan ini membuatkan saya teringat tau. Ketika Kerajaan Najib, membuat satu projek untuk memelihara tubuh negara kan pada satu ketika dahulu antara orang yang petikaikan perkara ini ialah Rafiz Ramli di mana Rafizi pada ketika itu mempersoalkan adakah terdapat jaminan bahawa belanja yang digunakan untuk memelihara tubuh negara ini tidak akan digunakan sebagai dana pelan raya sebab kita semua tahu pelan raya memang ada dekat dan sekarang ini so soalan sama boleh kita tanyakan kepada Anwar Ibrahim dan juga Kerajaan Madani adakah terdapat jaminan bahawa 600 juta ringgit yang diperuntukkan untuk karkosa dan juga kawasan-kawasan berziarah Kuala Lumpur ini tidak disalahgunakan sebagai dana pilihan raya. Nampak? So, soalan itu legitimate. Memandangkan sekarang ini kita tahu memang pilihan raya umum memang sangat-sangat dekat sebenarnya dan ramai banggapan yang PRU ini akan berlangsung lebih awal berbanding tahun 2027. Jadi, lagi satu yang nak kena ingatkan tentang karkosa seri negara punya pemeliharaan ini bukan baru sekarang mereka umumkan kalau anda perhatikan betul-betul, ketika bajet 2025 pun dah diumumkan benda yang sama. So, kenapa nak umum lagi sekali? Nampak tak kat situ? Kenapa nak umum lagi sekali pada tahun 2025? Dan kalau ikutkan kata-kata Datuk Anwar, dia kata Kazanah membuat pelaburan untuk memulihara kembali Karkosa Senegara. Fine, pelaburan. Kalau pelaburan, mesti ada risk assessment, mesti ada ROI dan sebagainya, dan mesti kena ada perbincangan dengan Board of Directors Kazanah. Memang PM merupakan kata apa pengurusi nah, Tetapi adakah beliau telah confer dengan board of directors kazanah ini dengan merekam brander kazanah untuk projek pelaburan karkus asli negara ini. Ada tak dibincang benda itu? Ataupun Perdana Menteri just umum dahulu dan kemudian diarahkan saja kazanah untuk buat. Adakah itu yang berlaku sekarang ini? Kena ingat tau sekarang kita sudah banyak kehilangan pelaburan luar negara. Banyak aset-aset yang dahulu di kazanah pegang sama ada telah dijual seratus peratus ataupun telah dikecilkan kepentingan. Tengok-tengok Kazana terpaksa melakukan duit sampai 600 juta untuk projek pemuliharaan seperti ini tanpa sebarang matlamat pelaburan yang jelas. So, benda ini makin lama makin meranapkan kita punya potensi pelaburan tau. Kazana ini ialah investment arm. Dia bukannya tempat untuk kita minta tolong sana, minta tolong sini. Adakah Petronas dah tak lagat, dah tak ada duit sebab dah beli bandar Malaysia sebagainya? And then kemudian KDSP pun asyik nak jarah ke apa-apa ke dah tak ada duit? And then kemudian LTAT pun dah tak mampu nak keluarkan duit? Maka PMX terpaksa beralih ke Kazana untuk menjalankan kerja-kerja seperti itu. Adakah itu yang berlaku sekarang ini, tuan-tuan dan -tuan sekalian? Tapi itulah. Lagi sekali sebagai kesimpulannya, saya nak jelaskan kepada anda. Saya tidak menghalang pemuliharaan karkosa asli negara atau mana-mana tempat bersejarah dekat negara kita ini. Silakan. Kita ada tabung warisan nasional untuk buat kerja-kerja macam tu. Kita ada heritage fund pun untuk handle benda-benda seperti ini. Tak perlu guna duit kazanah, tak perlu untuk gunakan kita punya investment arm untuk pelihara bangunan-bangunan ini, serahkan pada tempat yang lain dan dalam masa yang sama juga, persoalan demi persoalan mestilah ditanyakan. Adakah PMF dah confer dengan kazanah sebelum buat keputusan? Adakah kazanah ini telah dipaksa untuk keluarkan duit? Atau boleh berpenting lagi, soalan yang ingin saya diverse daripada soalan Rafizi dahulu, adakah 100 juta ini merupakan satu dana yang mungkin akan disalahgunakan untuk tujuan pelan raya? Tapi itulah dia total sekalian. Benda dah umum pun dekat apa tu uh, bajet. Jadi kita tengoklah apa jadi. Tengoklah sepanjang tahun 2025-2026 ini adakah Kazanah akan bertindak untuk memelihara Karkosa Seri Negara dan kita tengok apa akan jadi kepada bangunan bersejarah tersebut. Tetapi itulah. Lagi sekali kena ingat. Karkosa Seri Negara bukan warisan Melayu. Bukan warisan Raja-Raja Melayu. Walaupun Raja-Raja Melayu pernah bersidang sekali dekat situ untuk pengisytiharan Persekutuan Tanah Melayu. Karkosa Sri Negara ialah lambang penjajahan. Make no mistake about that. Kamu kan tahu dia tu penipu. Muka dia pun muka penipu. Yang kamu berdua bijak pandai yang boleh kena tipu dengan dia tu pasal apa? Kamu berdua yang bodoh. Hamba bodoh tuan.